TV KPM Nak kulit cantik, tak perlu bersolek. Makan je buat orang Shah banyak vitamin C ni. Taklah, buah mangga ni ada banyak kandungan vitamin C daripada orang ya, tu. Ya ke? lah, tengok. Buah ni nampak menarik kan? Tak. Eh, rasanya sedap tau. Eh, kau ni buah orang lagi banyak vitamin C. Eh, tak, tak korang nak gaduh, pergi tempat lain. Nak tahu tentang ni, pergi tanya cikgu. Jangan ganggu saya. Sibuk. Yes. Kaki makeup lah dia ni. Dah. Dah jom lah tinggalkan diva ni. Haa, ha, jom. Assalamualaikum dan seperti biasa anda sedang menonton Mahi di Didik TV KPM. Baik. Um, hari ini kita nak belajar kita punya subjek kita sangat best kerana berkaitan dengan sains di mana subjeknya ialah biologi dan topik yang akan kita belajar ialah kemahiran saintifik makanan dan gizi seimbang. Siapa pula cikgu kita hari ini? Kalau nak tahu ayo kita saksikan terlebih dahulu profil guru. Itulah dia cikgu kita pada petang ini iaitu cikgu Suhana dari SMK Convent Klang. Betul cikgu. Betul. Assalamualaikum cikgu apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi. Saya sihat. Mira sihat. Sihat alhamdulillah cikgu. Oh dari Kelang cikgu ya? ya. betul. Orang kampunglah kita. Oh okey. Oi <laughs> cikgu, cikgu, cikgu semua cantik pakaian semua hijau. Face semua semua hijau cikgu. Betul. Masalah matching. <laughs> okey cikgu, okay. sebelum kita mulakan kelas kita cikgu, mungkin cikgu boleh perkenalkan diri cikgu terlebih dahulu. Cikgu dah berapa tahun dah ajar subjek biologi ni cikgu? Okey, nama saya Puan Suhana binti Khatni. Saya mengajar di SMK Convent Kelang dan saya dah mengajar selama 15 tahun. Oh 15 tahun uh, Cikgu. Untuk subjek ni Cikgu ya? Wah, lama eh, Cikgu. Betul, okay baik. Betul. Cikgu uh, seperti biasa uh, sebelum kita mulakan kelas kita minta Cikgu untuk terlebih dahulu sanitasi tangan. Silakan, Cikgu. Okey, terima kasih. Sama-sama Cikgu. Okay. kemudian bila Cikgu dah selesai tangan, saya pula dan bolehlah kita buka pelitup muka dan simpankan di dalam sampul pelitup muka. Baik. Okey. Baik, cikgu manis orangnya. Cikgu, hari ini kita nak belajar pasal uh, makanan dan juga jizi seimbang. Uh, makanan dan jizi seimbang. Apa cikgu, yang cikgu nak tekankan uh, dalam kelas kita petang ni. Baik, Kita belajar balik je lebih bersemangat pada hari ini. Mm -mm. Kerana kita akan membuat satu eksperimen untuk mengkaji peratus vitamin C dalam buah-buahan ini. Mm -mm. Okey, Mira nampak saya bawa macam-macam hari ini buah-buahan. Mm -mm. Rasanya mana paling banyak vitamin C merah? Hmm yang paling banyak vitamin C eh uh, kalau saya tengok dari jauh yang paling menyala warna merah tu. Hmm. Tapi kalau tanya pasal vitamin C saya pilih buah orenlah cikgu. Buah oren. Hmm. betul. Betul. Pasti. Pasti yakin cikgu. Okey. Tu <laughs> so, sebab hari ni kita akan melakukan satu eksperimen uh -huh. untuk mengkaji kepekatan vitamin C dalam buah-buahan. Hmm, hmm. Okay. Baik. Betullah saya pilih boring tu, Cikgu. Kita tak tahu. <laughs> Itu sebab kena buat eksperimen. Ya. Okey. Okey. Hari ini kita nak kaji tiga jenis buah. Okey, Amira tadi pilih oren. Betul. Okey, kita akan kaji buah mangga dan juga nas. Okey. Ha, ah, okay. dan saya akan ajarkan cara mengira peratus kepekatan vitamin C dalam buah-buahan yang kita pilih nanti. Mm hmm. Okey. Baik. Jadi cikgu sekarang ini kita nak kira pasal vitamin C lah yang paling tinggi antara ketiga-tiga buah ni. Ya. Yeah. Ada buah oren, buah nanas, dan mangga dan juga buah mangga. Hmm. Saya tadi pilih yang paling tinggi beroren. Betul. Ah cikgu Betul, pilih kan? apa? Ah itu nanti. Cikgu kata ah. nanti. Ah tunggu eksperimen nanti siap ah tahulah apa yang paling tinggi. Hmm. Okey cikgu itu tentang vitamin C kan? Hmm. Cikgu saya nak tanya ah uh, kenapa dalam biologi ni di mana topik kita pasal makanan dan juga gizi seimbang ni perlunya ada vitamin C? Kenapa nak buat eksperimen pasal vitamin C ni cikgu? Mm -mm. Kita pun tahu vitamin C sangat penting untuk tubuh badan kita mm -mm. untuk pertahanan badan, untuk kecantikan, kecantikan kulit, glowing yeah. dan licin macam mira kan. Jadi pengambilan vitamin C perlu diambil setiap hari seperti yang disyorkan oleh pakar pemakanan. Okey mm -mm. uh, pakar pemakanan mengesyorkan lebih kurang 100 mg setiap hari vitamin C. Rasanya kita ambil berapa? Kita pun tak tahu kan. Kadang-kadang mm -mm. uh, kita skip mm -mm. terlupa makan buah, tak makan sayur. Mm -mm. Uh, jadi Hari ini, bila kita dah belajar berapa kepekatan vitamin C, kita akan membuat keputusan lebih baik untuk menentukan gizi pemakanan kita. Baik. Okay. Cikgu, ada tak perbezaan antara ketiga-tiga buah yang cikgu pilih ni? Ada tak perbezaan daripada segi peratusan vitamin dia, cikgu? Hmm. Vitamin C dia. Betul. Itu sebab kita hmm. kena buat eksperimen, nanti kita akan kira. Hmm. Aa, dan akan ada aa, berapa isi padu yang diperlukan aa, dalam aa, untuk meluntukkan pewarna itu nanti. Baik. Maksudnya nak buat eksperimen lah ni cikgu. Ya. Yeah. Okey untuk eksperimen ni. Apa yang kita perlukan? Mesti dah pertama sekali buah kan cikgu? Hmm. Okey perlukan buah. Dan juga itu saya nampak macam tak ada perahan air buah lah tu cikgu. Buah ni. Uh, kita letak jus. Kita jadikan dia jus. Mm -mm. Okey, kemudian kita akan uji dengan uh, sejenis pewarna. Sebentar nanti saya akan perkenalkan bahan. Mm -mm. Okey, dan kita akan buat bersama sama Mira boleh bantu. Boleh cikgu. Ah. Sudah semestinya ada satu pewarna. Yes. Yeah. Pewarna tiruan ke? Dia pewarna ni ada di dalam setiap makmal di sekolah uh -huh. untuk menguji kepekatan vitamin C okay. untuk me ah uh, ini dia dapat mengesan kehadiran vitamin C dalam larutan ataupun dalam mana-mana uh, jus yang akan kita uji sebentar nanti. Wah, ha. itu dia. Tak sabar nak uji ni. Agak-agak apa yang paling tinggi? Kalau saya saya pilih buah oren. Oren, banyak ha. makan oren batuk cantik. Tak ada lah cikgu. <laughs> tak ada. Uh, kalau cikgu cikgu pilih buah tengok tu cikgu saya tak boleh dipuji. <laughs> <laughs> Tersilang ayat lah, saya. <laughs> Baik cikgu. Okey cikgu. Ah uh, nanti kita akan buat uji kaji ni. Betul. Uh, macam mana kalau untuk kita tentukan peratusan apa yang tinggi vitamin C nya kan? Itu buah. Kalau daripada segi uh, sayuran, ada juga ke cikgu vitamin C ataupun sebenarnya buah aja yang ada ni? Sayur-sayuran juga mm -mm. kaya dengan vitamin C. Mm -mm. Okay kalau kita kata kita uh, melihat pada um, pemakanan yang disyorkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dia kata apa? Suku-suku separuh. separuh. Okey. Mm -hmm. Yang separuh tu buah-buahan dan uh, sayur-sayuran. Mm -hmm. That's why dalam pinggan kita bila kita makan tengok ada warna hani, kuning dan putih saja mm -hmm. maksudnya ada yang tak cukup. Ah ha, itu lagi zi tak seimbang. Mm -hmm. Okey bila kita tengok dalam pinggan kita ada warna merah sikit, oren sikit, hijau sikit dan kemudian kita ada uh, warna brown maksudnya ada protein. Mm -hmm. Cukuplah tu. Itu lagi mm -hmm. gizi seimbang. Mm -hmm. ha, jadi pemakanan yang disyorkan oleh KKM itu sangat uh, penting untuk tubuh badan kita. Okey, hmm. maksudnya ada sebablah suku-suku separuh. Separuh. Ha, jadi kita bila kita ada ilmu tentang kepekatan ah mm -mm. uh, peratus kepekatan vitamin C, mm -mm. kita akan tahu berapa banyak perlu kita ambil setiap hari mm -mm. untuk menjamin kesihatan. Uh, kita orang kata dulu ada satu tema nama dia hidup sihat sepanjang hayat. Mm -mm. Uh, itu yang kita nak. Betul. Okey Cikgu, uh, sebab saya pun dah tak sabar nak tengok uh, peratusan apa yang sangat tinggi ni. Lepas ni kita nak buat uji kaji Cikgu, kita berhenti berehat seketika. Anda di rumah jangan ke mana-mana. Hanya di mahir. Eh? KPM. Baik, kembali kita di Mahir. Okey, Cikgu. First step kita nak buat apa dulu, Cikgu? Sebab kita nak buat uji kaji ni, nak buat eksperimen ni. Bahan -bahan semua dah ada. Apa yang kita perlu buat? Okey, sebagai langkah keselamatan, kita perlukan perlu memakai baju lab coat. Jom okay. kita pakai. Kita kena pakai dahulu. Okey. Okay. Sebagai langkah keselamatan ni, Cikgu kenapa yeah. tu, Cikgu? Mak mama pun ada SOP kan? Hmm. Ah. Hmm, betul. Jadi, mak mama pun ada SOP, untuk baik melindungi kulit dengan baju mm -hmm. kita jangan kena kotoran kan sebab mm -hmm. nanti kita nak main dengan pewarna. Mm -hmm. Okey. Okay, baik. Kemudian jangan lupa glove, sarung tangan sekali. Okey, ni SOP dalam makmal ya. SOP dalam makmal. Okey, kita pakai sarung tangan. Kemudian Pakai pelitup muka. tak ada <tidak tidak> kan? Yang ni tak perlu. Sebab kita dalam makmal, kita ikut uh, prosedur tata cara keselamatan, lahir. uh, tata cara keselamatan makmal. Baik. Okey, cikgu. Saya dah siap dah. Cikgu pun dah siap. Okey kita dah lengkap dah cikgu. Hmm. Kemudian cikgu? Okey, dah bersedia Mira? Sedia. Baik, saya akan memperkenalkan bahan-bahan kita pada hari uh -huh. ini. Apakah tujuan eksperimen kita hari ini? Ingat. Uh, tujuan kita untuk kita uh, mengira kepekatan vitamin C dalam buah-buahan. Okey. Uh -huh. Jadi bahan-bahan yang kita perlukan, jus buah-buahan. Okay, uh -huh. yang uh, dah kami sediakan iaitu am um, kami bawa juga asid askorbik, jus mangga, uh -huh. Okey, uh, jus nanas dan juga jus oren dan juga jus nanas. Mm -hmm. Kemudian kita perlukan pica gari. Mm -hmm. Okey. Uh, tube specimen. Baik. Okey. Tube specimen dan uh, larutan DCPIP mm -hmm. yang saya kata pewarna tadi. Mm -hmm. Okey. Dan juga beberapa biji bikar. Baik. Okey, okay, Cikgu. Hmm. Tadi Cikgu ada sentuh tentang asid ascorbic. Apa itu sebenarnya, Cikgu? Okey, asid ascorbic uh -huh. ialah vitamin C, 100% kandungan vitamin C yang dihasilkan secara komersial hmm. ha, untuk kita menguji, hmm. membandingkan uh, kepekatan vitamin C dengan jus buah-buahan uh, itu nanti. Oh, maksudnya asid ascorbic ini vitamin C. lah. Ya. Yeah, yeah. Namanya asid, ya? Eh? <laughs> Okey, nama lain untuk vitamin C ialah? asid ascorbic. Oh, ah. okey. Vitamin C rupanya. Okey, baik. Yang kita akan guna pakai juga. Ya, yeah, kita akan guna okay. nanti. Okey, baik cikgu. Okey, kemudian um, saya akan mulakan, uh, saya akan mengisi picagari uh -huh. dengan um, kita mula dengan DCPIP dahulu. Baik. DCPIP, DC cikgu. DCPIP yang ni. Ah. Uh, apa apa nama penuh DCPIP ni, cikgu? Okey, cuba uh -huh. ikut saya. Dichloro... Dichloro... fenol, fenol, indo, indo, fenol, fenol, ah, ah. fenol, indo, Okey, okay. okay dichlorophenol, indofenol. Indo Okey, baik okay. cikgu. Minta cikgu untuk okay. menjaga sedikit. Terima kasih cikgu. Okey, okay. kita... Um, saya akan isikan pijar gari uh -huh. dengan satu mililiter uh, larutan DCPIP. Mm uh Baik. -huh. Okay cikgu hmm. saya perasan semua beaker ni cikgu semua hmm. uh, cikgu tutup kan? Ha oh. ada sebabnya nanti sekejap lagi saya jelaskan. Okey baik. Okey untuk mendapat bacaan meniscus, ingat meniscus? Okey ingat ah, kawan baik Mira tu. Okey. <laughs> Okey kita kena uh, aras mata ya. Ya. Yeah. Okey kita kena memang kena tunduk sikit. Uh -huh. Dan uh, pastikan dia pada 1 ml. Baik. Dan kita isikan uh, Tiup spesimen kita. Mm -hmm. okay, kemudian kita tutup dulu. Okay. Tiup spesimen. Mm -hmm. Dah terisi dengan larutan DCPIP. DCPIP okay. Jadi uh -huh. kita nak uji kepekatan asid ascorbic. Mm -hmm. Vitamin C dalam asid ascorbic. Jadi kita ambil. Mm -hmm. Kita isikan pica gari asid okay. ascorbic. Yang ini pun sama juga, 1mm. Yang ini 5mm. Okey, 5mm, okay. asid ascorbic. Kita isikan dia. Mm -mm. Untuk campurkan dalam DCPIP, cikgu? Ya, yeah, kita nak uji dia dengan larutan DCPIP. Okey, okay, aras mata. Alright. Baik. Mm -mm. Kita masukkan dalam DCPIP. Okey, ni nak tengok ni apa jadi. Okey. Mira tengok uh -huh. apa warna DCPIP ni? Uh, warna biru gelap. Warna biru gelap. Uh -huh. Jadi sebelum kita mula menitiskan larutan uh, asid ascorbic ke dalam larutan DCPIP, okay satu langkah berjaga-jaga untuk eksperimen ini. Kita titiskan perlahan-lahan, kacau. okay kita kena kacau dan kita tak boleh goncang. Tak boleh goncang. Tak, kan? tak boleh, boleh goncang cikgu. Okey DCPIP ni satu pewarna yang mudah teroksida kalau kita goncang dia dia akan teroksida dengan udara okay? dan dia akan mengganggu keputusan eksperimen kita nanti aa oh. ha, jadi kita kena perlahan-lahan slow and steady okey okey bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim tengok okey okey kacang kacau tapi jangan goncang ha. ya eh oh, Allah. Ha. Tengok, tengok apa dia. dah jadi okey tadi Bacaan awal pica saya untuk ascorbic acid ialah 5 mm. Betul. Okey. Bacaan akhirnya sekarang, okey Mira mungkin tak nampak kot. Kita mm -mm. pun tak boleh dekat-dekat. Mm -mm. Okey, ialah 4.9 mm. Okey, jadi jadi pelajar-pelajar di rumah, bacaan awal 5 mm, bacaan akhir 4.9 ml. Mm. Berapakah isi padu Asid ascorbic yang digunakan untuk melunturkan larutan DCPIP ini. Simpan jawapan nanti cikgu nak tanya kita nak ha. kira sama-sama. Simpan jawapan ya saya baru nak bagi tahu jawapan. Simpan ha. dulu. Okay. okay. Ha. Jadi, yang ni yang pertama dah siap. Mm -mm. kita nampak dia bertukar warna. Mm -mm. Jadi kita dapat mula ke sini. Okey, Mira tahu berapa, apa jawapan dia? Berapa mililiter yang digunakan? Okey, saya, saya boleh bagi tahu sekarang ke? Cik? Boleh, boleh. Ah saya cuba ya. Kalau salah cikgu betulkan. Ah uh, yang digunakan adalah sebanyak 0.1 mm. okay. ml. Pandai. Okey, 0.1 ml. Jadi untuk asid ascorbic, okey 0.1 ml mililiter asid ascorbic diperlukan untuk melunturkan 1 mililiter larutan DCPIP. Mm -hmm. Okey. Jadi untuk uh, asid ascorbic dah selesai. Mm. Okey. So kita letak balik tempat dia. Mm -hmm. Okey, ni ialah DCPIP. Okey, tadi Mira bersungguh kata Buah apa tadi? Buah oren. buah oren. Suka sangat buah oren. Okey. Mangga agaknya macam mana Agaknya, agaknya... mangga kot. Okay, kita cuba cikgu, kita okay, cuba. Okey, mangga kot. Okey, uh -huh. jadi uh, kita akan uji, okey. Uh -huh. Larutan DCPIP ni, okey. Uh -huh. Kita akan uji. Tadi kita dah guna asid ascorbic, betul. Sekarang kita guna jus mangga. Mangga titiskan dalam DCPIP. Okey. Okey. Okey, kita lihat ya. Naik. kita buka dia. Ah. Berapa banyak kita perlukan jus mangga ni cikgu? Itu sebab kita kena tituskan. kita kena buat eksperimen. Ah, ha, kejap lagi nanti kita akan dapat uh, uh, isi padu yang diperlukan untuk melunturkan warna di CPIP. Okay. Dia boleh jadi dilunturkan sepenuhnya macam ni. Mm -hmm. Okey, atau dia akan menjadi warna asal jus. Oh. Ha, okey. Okey, okay. jadi kita mula. Ingat isi padu awal 5 5 ml 5 ml okay. dan kita titiskan perlahan-lahan seperti uh, tadi mm -mm. kacau kacau jangan goncang ke cikgu ya tak boleh goncang okay. nanti result kita akan uh, berubah dan uh, kita tak dapat jawapan yang tepat mm -mm. Eh, tak tukar-tukar pun warna cikgu. Banyaklah. Sabar, sabar, kan. oh, sabar, sabar. Sabar, sabar. <laughs> sabar. Okey. Okey, kita kacau. Ha. Uh -huh. Okey, kita kacau lagi titis uh -huh. berhati-hati. Okey. Memang macam tu ke cikgu proses dia? Kita dah letak sikit, kacau. Letak sikit. kacau. ha ha. Betul, kita kena uh, Uh, titiskan kacau titiskan kacau mm -hmm. okey biar dia bertindak balas dengan DCPIP ni mm -hmm. okey dan okay. Mira nampak tak ada color sikit kat bawah dia tu nampak ada macam ada warna ah. okay, orange, orange sikit okey sikit okay. lagi mm -hmm. Cikgu anda katalah kalau hmm. macam saya ni yang kurang penyabar sikit kan saya letak <laughs> sekali banyak kan cikgu. Agak-agak ha. boleh dapat tak uh, warna macam ni ataupun dia akan jadi tak jadi? Okey. Warna akan dapat dan kalau tak sabar memang cepat dapat. Ah uh. ha. tapi keputusan eksperimen kita macam mana? Larilah. Ah. Ha. Okey. Ah okay. ha. jangan bagi dia lari jauh-jauh. Susah nak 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 kejar nanti kan. Okey. Okey. Okay. Okay. letak, kacau lagi. Hmm kita letak lagi, masukkan lagi dan kacau. Hmm, kacau. Pada okay, nampak tak dia hampir hmm. hampir uh, bertukar warna uh, -uh. Kan? Okey. Okey, right. sikit lagi dan ulang lagi prosesnya. Ah. Uh, cuma a uh, perahan air jus ni mm -mm. tak boleh ada campuran apa-apa kan cikgu? Tak, dia pure, dia asli uh, jus mangga. Uh, mangga hmm. uh, sekarang senang nak dapatkan Mira. Ah <laughs> uh, betul tu. Oh okay. nanti nanti. Okey sikit lagi. Nampak nampak dia dah hampir bertukar bertukar warna. Ah. Okey. Okey sikit lagi. Okey. Sikit lagi. Okey. dah betul-betul Tadi warna asal dia apa? Warna asal dia sama juga. Biru gelap. Ah, sekarang dah jadi? Dah jadi macam warna jus mangga. Ya. Yeah, cuba tengok ni. Okey. Dia dah jadi warna sama dengan warna asal jus. Betul. Okey. Jadi bacaan awal tadi 5 ml. 5 ml. Okey. Bacaan akhir kita lihat 3 ml. 3 ml. 3 ml. 3 ml. Jadi hmm. berapakah isi padu? jus mangga yang telah menukar warna larutan di CPIP. Berapa berapa merah rasanya? Uh, 2 ml cikgu. 2 ml. Okey, sekarang tadi dah siap. Okey. Okay. Seterusnya seterusnya kita ada jus, jus orange. Kan okay. nak guna jus nanas tu. Ah, uh, Mira pilih orange. Uh -huh. Mira buat. Okey boleh. Sebab okay. saya pilih saya buat boleh. Ah okey. Jadi okey ini ialah jus oren. Okay. Larutan DCPIP dah ada. Okey Mira cuma perlu titiskan dia. Uh -huh. Okey perlahan-lahan macam saya ajar tadi. Ini saya okay, buka, buka, Cikgu, buka Cikgu, terus. tu okey. Okey silakan. pegang. Okey tekan. Slow-slow. Slow-slow. Saya cuba ya. Guna ibu jari ni okey. Okey sekejap saya cuba. Ah. Okey nampak ke? Ya nampak. Okey, okay. kacau. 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 Okey. Okay. Saya tuang lagi. saya okay, kacau. kacau. Saya tuang lagi. Saya kacau. Hmm, nampak tak color dia? Ha. -ha. ha, -ha. Cepatlah cikgu berubah. Saya tuang lagi, cikgu boleh? Okey, okey. okay, okay. okay. okay kacau, kacau. kacau. Sampai hilang. Ah, nampak tak dia nak mula jadi jernih? Ya. Yeah. Okey, saya titis lagi. Saya kacau. Ah, nampak? Wow. Wow, dah jadi warna macam mana jus lah cikgu? Ah, dah sama dengan warna hampir sama dengan warna jus tu kan ha uh -huh. ah, itulah dia uh, teruskan lagi ataupun kau cukup okey cukup hmm cukup okey tadi bacaan uh, awal kita lima. Lima. okey sekarang bacaan akhir cuba Mira baca berapa. bacaan akhir kita cuma 4.5 ml sahaja cikgu. okey jadi berapa isi padu jus oren hmm? yang diperlukan untuk melunturkan warna larutan DCPIP uh, okey jadi diperlukan sebanyak 0.5 ml. Okey, pandai. Boleh letak balik. Baik, terima kasih cikgu. Okey, sama-sama. Jus oren, ah jus oren okay. dan seterusnya. Terakhir, jus nanas. Jus nanas. Okey. Wei, jus nanas ni? Ah mm. cikgu ke saya? Cikgu. Okey, saya buat. Okey, selakan cikgu. Okey. Terima kasih cikgu. Jus nanas saya... ya. Ah, glove ni. Okey. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, jus nanas. Mhm. Mm Okey. 1 ml larutan DCPIP. Mm -mm. Okey dan bacaan awal jus nenas ialah 5 ml, ml. Okay. dan kita titiskan secara perlahan-lahan. Mhm. Mm Okey. Okey okay, kacau. kacau. Baik. Nampak warna masih sama lagi cikgu? Mm -mm. Tak ada tukar warna lagi? Okay, kita tuang titis. lagi. Okey. Nampak macam dah jadi macam warna merah-merah sikit tu. Ah. cikgu. Okey, okay, titis, titis, lagi. kacau. Uh -huh. Titis lagi, kacau. Ni kalau uh, jus nenas cepat bertukar warna ni cikgu, Buka puasa ni saya beli air jus nanas. Boleh. Okay. Satu apa minuman yang menjegarkan. kan? Ah refreshing jus nanas ni. Uh -huh. Okey nampak tak dia dah mula? Nampak? Baik. Ah. Wow. Cepat cikgu dia penuh okay. kau warna. Okey. Okay. Okey, tadi bacaan awal 5 ml. Well -oh. Sekarang bacaan akhir jom kita baca. Mhm. 4.6 ml. 4.6 ml. Okey. Ah, okey. Jadi, uh -huh. berapakah isi padu yang diperlukan untuk melunturkan larutan DCPIP untuk jus nanas? 0.4 ml, cikgu. Okey, pandai. Okey, okay. maksudnya apa kesimpulan yang cikgu boleh buat kat sini? Maksudnya uh, lepas cikgu dah tuang-tuang uh, setiap jus tu kan mm -hmm. ada bacaan dia kosong, uh, kita gunakan 0.5 ada 0.4 kan cikgu a uh, jadi maksudnya tu macam mana mm Hmm berapa banyak isi padu yang diperlukan untuk melunturkan uh, larutan uh, DCPIP ini mm -hmm. menunjukkan kehadiran berapa banyak vitamin C di dalam jus-jus uh, tu mm -hmm. lagi banyak uh, jus diperlukan untuk melunturkan larutan DCPIP lagi sikit vitamin C dalamnya. Okey, lagi ha. lagi banyak digunakan, lagi sikitlah vitamin C maksudnya. Uh, nanti kita akan uh, kira uh, uh. peratus dia. Uh, uh. Uh, kita tengok dalam bentuk uh, pengiraan dan juga peratus. Baik, uh, okey. Baru kita boleh tentukan. Uh, kita nak kira lepas ni. Macam hmm. biasa Cikgu kita hmm. berhenti berhat seketika. Okay. Anda di rumah jangan ke mana-mana kalau nak tahu keputusan akhir, kita kembali selepas ini hanya di Mahi Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Mahir. Tadi cikgu dan saya dah buat eksperimen untuk kita kira uh, ataupun hitung kehadiran vitamin C dalam setiap jus jus buah tu, cikgu. Betul. Seronok tak? Ha. Seronok. tak? Seno, kita dah dapat bacaan tu, cikgu. Tapi anak ha. uh, juga tahu uh, jus mana yang menang. Tadi saya pilih jus oranye. Okey, kita jus tengok. Mana? Okay, okay. Jadi, uh, kita akan melihat uh, berapa banyak isi padu jus-jus yang diperlukan untuk melunturkan larutan DCPIP tadi right. dan saya akan isikan ke dalam jadual data itu. Okey, Mira ada jawapannya? Ada. Boleh bacakan ke, uh, untuk saya? Boleh. Okey, jus nanas. Jus nanas. Okey, uh, berapa ml Mira? Uh, tadi jus nanas uh, 0.4 ml. Okey, kosong perpuluhan empat. Betul. Seterusnya, jus orin. Jus orin, kosong perpuluhan lima uh, ml. Kosong perpuluhan lima ml. Uh -huh. Dan mangga. Mangga dua ml, cikgu. Okey, dua perpuluhan kosong. Okey, jadi dengan keputusan kita dapat ni, mm -hmm. okey menggunakan formula peratus vitamin C bersamaan dengan isi padu asid ascorbic, okey, bahagi dengan isi padu jus yang kita gunakan yang ini isi padu asid askorbik kita dah dapat tadi 0.1 okey darab dengan 0.0 darab dengan 0.1%, nanti kita dapatlah dekat jawapan kepekatan vitamin C dalam unit peratus. Okey, saya mulakan. Kita kira Baik. peratus kepekatan ke peratus kepekatan jus. Okey, kita mula dengan, dengan nenas. Uh -huh. Okey, nenas uh, isi padu asid ascorbic 0.1. kosong satu. Okey, kemudian kita dah dapat jawapan tadi. Kosong empat. Darab dengan kosong perpuluhan satu peratus. Uh -huh. Okey, kita dapat dekat sini jus nenas kosong perpuluhan kosong tiga beratus. Hmm. Oh, Okey, jadi formula dah ada, kita masukkan sahaja nilai-nilai yang kita dapat, Kena tekan kalkulator, dapatlah jawapan. Okey. Okay, Okey, jadi saya isikan uh, jadual kita kat sini. Bulan 03. Okey, seterusnya juice oranye. Okey, juice oranye eh uh, tadi kita ambil sebanyak 0.5 Cikgu. 0.5. Hmm. So sekarang kita nak kira kepekatan jus oren. Okey. Asid askorbik awal-awal dah dapat. Betul. Kan first kali saya buat tadi. Kemudian oren Mira buat. Uh -huh. Okey, Mira buat tadi Mira dapat 0.5 ml. Okey, kemudian kita bahagi dan kita darabkan, uh -huh. kita dapat 0. 0.02 peratus. Oh. Okey. Untuk okay. jus oren. So kita uh, jus oren kita isi dekat sini 0.02. Okey, jus nenas tadi dekat sini kolam yang ni. <laughs> Okey. Alright. Kemudian akhir sekali Dah lama sikit dia nak bertindak balaskan. Lama sikit, jus nenas. Ah, jus mangga. Paling banyak ambil masa. Ah, ah, lama kan kita nak tunggu dia tukar warna uh -huh. tu. Okey. So, jus mangga. Okey. Okey, jus mangga. Berapa mililiter tadi? Ah, uh, 2.0 ml. 2.0. Banyak kan kita pakai kan? Uh -huh. Jadi kita akan dapat kepekatannya. 0.003. 3.03. Peratus. Peratus. Okey. Okay. Kosong, perpuluhan kosong, kosong, kosong. Ada tiga kosong, betul Mira? Betul Cikgu. Betul. Okey, yang ini tadi kita dah siap kira. Uh -uh. Asid ascorbic kosong perpuluhan satu. Oh. Kosong perpuluhan satu. Okey. Uh -huh. Okey. Jadi, uh -huh. kita analisa data. Okey. Uh -huh. Mana yang lebih pekat vitamin C dia? Yang lebih pekat. Lebih tadi lebih bila tinggi. saya dah tengok untuk jua, buah buahan buah tu, mm. uh, yang lebih pekat vitamin C ialah untuk jus buah-buahan ke cikgu? Ya. Yeah. Mm, jus orange. Jus orange. Oran. Ha er, air nanas jus nanas. Ha. Ha. Jus nanas, ha. orang ramai orang mm. ingat uh, vitamin C dia banyak. Yeah. Tapi sebenarnya bila kita dah buat eksperimen, uh -huh. Jus nanas pula. Mm. Ah, jadi Mira Mira rasa boleh tak kita guna jus lain untuk eksperimen ni? Mm. Rasanya boleh tak? Saya rasa boleh cikgu? Boleh kan? Ah mm. uh, kita boleh guna buah ah mm. uh, Dragon fruit, yeah. buah naga, mm -hmm. Aa, kita boleh guna apa-apa saja buah yang kita boleh buat jus. Mm -hmm. Aa, jus tembikai, suka? Suka, boleh juga kan cikgu? Ah, Okey, bagaimana kalau contoh kan saya nak gantikan, sebab jus orang dah kalah tadi dengan jus nenas kan, saya nak gantikan dengan uh, perahan air lemon. Boleh cik? Boleh, boleh. Sekarang lemon banyak orang cerita tentang kebaikan lemon untuk kesihatan. <tuh> Okey. Jadi boleh je bawa lemon pergi sekolah. Okey, bila hari tibanya hari eksperimen ni, ah buatlah bersama-sama dengan cikgu kat sekolah. <tuh> uh, sebab dalam buku teks disebut urin, uh, carrot. Yeah. Okey, jadi kita boleh bawa buah-buah lain juga untuk uh, mengkaji kepekatan vitamin C dalam buah yang kita pilih. Ah. Uh maksudnya taklah semestinya tiga-tiga ha, buah ni je ha, buah lain pun boleh sebab sains ialah tentang mengkaji mm -mm. a ha, jadi kita tak semestinya uh, kita ikut garis panduan tetapi bila kita pilih buah-buah lain kita akan tahu lebih banyak mm -mm. a ha, kita boleh buat perbandingan dan sebagainya baik mm. itulah dia tentang ketiga-tiga buah yang kita dah pilih tadi rupanya mm. buah nenas yang paling tinggi kandungan mm -hmm. vitamin C dia berbanding buah yang lain kan cikgu mm -hmm. baik so kita tengok macam buah nenas ni uh, tak nak Allah makan nenas sebab kalau makan nanti lidah gatal. Kan ada sesetengah yang macam agak sensitif dengan makan buah nenas ni kan cikgu. Ya yeah, dia orang panggil benda tu lidas. Oh, ah. Ah ha, kata. Kemudian katanya uh, nenas uh, susah nak disediakan dan mm -hmm. sebagainya. Tapi sebenarnya uh, apa yang kami buat tadi kami tak pakai blender pun. Ah mm. uh, kami betul. tak pakai blender. Kami uh, kita potong kecil-kecil buah-buahan tu mm. uh, gunakan penapis perah macam biasa je. Tekan dengan sudu pun oh, okay. boleh. Jadi tu sebab kita dapat uh, jus yang pure, mm -mm. tak letak gula, tak letak uh, mm -mm. air. Jadi kita boleh minum macam tu je. Baik. Uh, mm -mm. jadi kenapa kita tak boleh, boleh tak boleh guna blender untuk eksperimen ni? Mira tahu tak? saya cuba bagi jawapan okay, kalau cubalah. salah saya minta cikgu betulkan saya boleh Sebab Kalau kita guna blender nanti hmm. akan hancur dia punya struktur ataupun uh, nutrisi dalam dia betul ke cikgu oh pandai okey betul cikgu? dia sebenarnya vitamin C ini sangat mudah terurai hmm. sangat mudah terurai jadi bila ada pergerakan bila ada uh, dia diletakkan di dalam mesin dalam blender hmm. okay dia terurai dia rosak hmm. dia rosak sayanglah jus tu kita minum kita tak dapat nutrisi dia Ah ha, itu sebab elok kita tapis sendiri dan saya bawa ke sini pun saya tapis. Ha, untuk supaya untuk elakkan ha, jus tu terurai dan mengganggu keputusan eksperimen. Ah ha, baik maksudnya dia. memang kita kena sediakan tak adalah guna blender dan sebagainya kan cikgu. Hmm. cikgu bagaimana pula kalau ada ah uh, murid-murid di luar sana yang tak suka makan sayur satu, hmm. tak suka makan buah juga satu. Hmm. Jadi kalau kekurangan vitamin C dalam tubuh badan manusia ni kan cikgu, ah hmm. uh, macam mana ada tak kesan yang teruk akan datang? Okey, antara kesan kekurangan vitamin C ni, mm -hmm. okey kita tengok kulit dia kering. Mm -hmm. Sebenarnya ada satu eksperimen untuk tengok kulit kita kering kita nak nak cuba. Oh, you ah. oh, good. Kalau cuba tu, oh nampak sangat saya tak suka. Makan <laughs> tak ada Mira buat tangan macam ni. Okey. Okay, kemudian garu je, scratch guna kuku. Jangan okay. kuat-kuat biasa je. Okey. Okey, kalau nampak satu line putih masa kulit uh -huh. kita kering Ah uh, kalau nampak garisan putih bila bila kita garu uh, uh -huh. maksudnya kita punya kulit kering kita kekurangan vitamin C uh, uh, mudah je lah eksperimennya nak tahu kulit kering ketak ke tak, kan? uh, ada tak uh, garisan putih okey tak uh, uh, ada maksudnya okeylah tu okeylah tu lah tu okay <laughs> ah uh, uh, itu satu tentang kekurangan vitamin um, C kulit uh, kering bersisik kulit boleh jadi kalau dah teruk sangat dia akan mm. jadi bersisik uh, bila kekurangan vitamin C uh, jadi uh, antaranya dia boleh meningkatkan antibodi mm -hmm. okey uh, sejenis antioksiden yang sangat bagus Baik. untuk mencegah kanser mm -hmm. okey dan juga uh, dia adalah salah satu ejen untuk detox. Okay. Pernah dengar detox badan. Mm -mm. Orang kata minum jus bagus untuk detox. Mm -mm. Okey. Lebih baik mera perah sendiri jus ni. Okey. Kemudian minum bila keluarkan detox maksudnya dapat keluarkan uh, racun dan bahan-bahan kimia yang boleh membahayakan tubuh badan. Mm -mm. Ha. Maksudnya kita boleh buat sendirilah dekat rumah Boleh. bahan bahan organik ni kan. Boleh. Ni. Ha, tinggal beli je bawa balik dan uh, buat sendiri. Hmm -mm. ha. betul tu cikgu. Okey, dah ya, faham dah tentang buah-buahan itu. Hmm. Kalau kita kekurangan vitamin C kulit boleh kering ya, kan. Tu. Kalau teruk boleh menyebabkan uh, bersisik. Kalau untuk daripada peringkat awal kanak-kanak pula cikgu macam mana kalau yang tak nak makan sayur, tak nak makan buah ni kan. Macam mana, hmm. ada tak cara untuk menarik minat mereka untuk makan makanan-makanan uh, yang seimbang ni, untuk dapatkan jizi yang seimbang ni? Okey, kadang-kadang hmm. kita tengok sekarang, ibu bapa dia sangat kreatif ya, menyediakan Betul. makanan untuk anak-anak. Buah-buahan dia potong bentuk smiley, hmm. bentuk bintang. Jadi, anak-anak ni uh, lebih gemar memakan ataupun kadang-kadang uh, di di sekolah atau dalam keluarga sendiri kita ajar kan, anak-anak kita menanam sayur-sayuran, hmm. menanam buah-buahan. Jadi bila um, uh, dah waktu nak petik tu dia excited. Eh tomato ni tanam sendiri. Okey eh bayam ni tanam sendiri. Jadi bila dia tanam mm -hmm. dia tuai dia excited lah nak makan. Ah jadi semua ni bermula dari rumah. Okey am um, mulakan uh, habit mereka di rumah. Jadi bila dah dewasa mereka dah biasa makan mesti ada sayur, mm -hmm. mesti ada buah. Mm -hmm. Ah itu habit. Sebenarnya. Ya, ha. maksudnya memang dari kecil dah kena ajar mm. untuk sentiasa se uh, makan pemakanan yang seimbang ni kan cikgu? Betul. Baik cikgu kalau macam tu kita berhenti berehat seketika. Mm -hmm. Kita kembali selepas ini jangan ke mana-mana hanya di Mahi. thank mm -hmm. you Okay. Kita kembali di segmen terakhir di Mahi Didik TV KPM. Sudah so, tak sedar, dah berada di last segmen Cikgu. Di segmen terakhir ini, apakah sedikit rumusan yang Cikgu boleh kongsikan kepada saya dan juga murid-murid di rumah selepas kita lakukan eksperimen mengkaji kepekatan uh, vitamin C ini? Okey, berdasarkan keputusan kita eksperimen kita dah buat tadi sama-sama dengan Mira. Uh -huh. Okey. Mana satu yang ada paling banyak vitamin C? Oh, yang paling banyak vitamin C ialah jus nenas. Okey, jus nanas. Uh -huh. Okey, bermaksud okey video yang awal tadi mereka uh -huh. berkata tentang siapa paling banyak oren ke, mangga. Uh -huh. Tapi rupa-rupanya nenas paling banyak vitamin C. Uh -huh. Nenas yang menang rupanya. Ha. Uh -huh. uh -huh. Okey, jadi uh, a rasa apa lagi kepentingan vitamin C ni? Uh -huh. Tadi dah cerita pasal kulit, uh -huh. mm saya rasa untuk kesihatan kita hmm. supaya kita kalau makan vitamin C tu kita lebih cergas boleh ke macam tu cikgu lebih cergas makan vitamin C bila kita banyak buah-buahan dan sayuran hmm. okey buah-buahan dan sayuran kita perbanyakkan dalam makanan kita hmm. okey buah-buahan dan sayuran senang dicerna senang dicerna jadi perut jadi Bekerja tak keras sangat, jadi uh -huh. kita tak cepat mengantuk, kita lebih cergas. Uh -huh. Apabila kita banyakkan makan buah-buahan dan sayur-sayuran, uh -huh. uh, jadi bila um, kita nak amalkan pemakanan sihat dan gizi seimbang ni, uh, sangat kena dengan topik kita hari ini. Okay, bila kita dah tahu mana yang lebih bagus, uh -huh. kita amalkanlah Betul. dalam kehidupan seharian. Betul. Hmm. Baik, okay, itu dia. Macam cikgu kata kita dah tahu apa yang lebih bagus, kita amalkan. Okay, cikgu. Uh, last word daripada cikgu apa yang cikgu boleh kongsikan kepada saya dan juga murid-murid di rumah ataupun nasihat cikgu kepada mereka supaya suka makan buah-buahan suka makan sayur-sayuran mm, -mm. Okey, kita dah belajar uh, tadi peratus uh, kepekatan vitamin C dalam so. pelbagai buah-buahan. Okey, jadi kita amalkanlah. Kita dah ada ilmu, kita beramal dengan ilmu kita. Okey, yeah. ada sebabnya sebab supaya kita jadi uh, lebih sihat, amalan gaya hidup kita, pemakanan kita. Ketika kita nak panjang umur, kita nak yeah. sihat. Okey, jadi kepada murid-murid uh, bila buat eksperimen Okey, uh, ikutlah uh, keputusan yang kita dapat dan daripada situ kita akan dapat kesimpulan. Uh -huh. Okey dan daripada situ kita boleh tahu mana yang lebih baik untuk badan kita. Ya, yeah, itu uh... dia. Yang paling penting sekali ingat suku-suku sparoh. -suku baik. Terima kasih banyak, -banyak cikgu atas perkongsian cikgu berikan pada kami hari, hari ini. Sama-sama. Terima kasih juga kepada anda di rumah kerana setia menonton sehingga ke penghujung rancangan. Bye. Assalamualaikum. Bye cikgu.